JDT benam Kucing 2 hingga 1. Liga Super bergoncang. Deruman sorakan di Stadium Sultan Ibrahim malam itu bukan sekadar tanda kemenangan, ia terasa seperti kenyataan bahawa JDT masih belum puas, masih lapar dan masih memperjuangkan takhta Liga Super dengan nada yang sukar dipersoalkan. Dari awal whistle, aura keyakinan itu sudah terbaca bahkan sebelum jaringan pertama hadir. JDT membuka perlawanan dengan tempo yang bukan main, agresif, menekan dan seolah-olah mahu memaksa Kuching City tunduk secepat mungkin. Tetapi Kuching datang bukan sebagai pelancong. Mereka membawa disiplin, blok rendah yang teratur dan rancangan kaunter yang cukup meyakinkan. Untuk beberapa minit awal, perlawanan lebih mirip pertarungan idea taktikal daripada sekadar permainan fizikal. Gol pembukaan akhirnya memecahkan kebuntuan. Minut ke-24, hantaran lintang tepat menemui seorang penyerang JDT di ruang kosong, satu sentuhan untuk kawal, satu lagi untuk menghukum. Penyudah itu bertenaga, deras dan cukup untuk buat penjaga gol hanya sempat menoleh. Stadium meletup tetapi di bangku jurulatih, wajah masih serius. Bagi JDT, satu gol jarang memadai. Namun apa yang lebih menarik ialah reaksi kucing selepas bolos. Mereka tidak runtuh. Sebaliknya, mereka bertukar lebih berani. Tiga kali mereka berjaya memecah pressing JDT dengan hantaran pendek dari tengah dan dari salah satu situasi itu, datanglah gol penyamaan. Minut ke-41, satu gerakan lorong tengah, satu hantaran menembusi garis terakhir, disambut dengan penyudah yang tenang ke penjuru bawah. Tiba-tiba, stadium terdiam. JDT bukan kebal dan kucing membuktikan mereka layak berada dalam liga ini. Separuh masa kedua bermula dengan nada yang lebih panas. Kepantasan transisi, kepintaran taktikal dan percaturan pemain sayap menjadi penentu. Dalam suasana tegang itu, muncul pemain tengah JDT yang tak banyak berbunyi namun sangat berpengaruh. Dari kakinya lahir peluang demi peluang, bola disuap kiri, kanan, dan akhirnya satu pada minit ke-63 menghasilkan gol kemenangan. Hantaran rendah ke kawasan penalti disambar dengan sepakan segera, cukup laju untuk melepasi tangan penjaga gol yang sudah pun melompat. Dari situ, perlawanan bertukar lebih strategik. JDT memperlahankan tempo, cuba memikat kucing agar naik tinggi supaya ruang terbuka untuk membunuh perlawanan. Kucing pula menolak semakin ramai pemain ke hadapan mempertaruhkan risiko. Terdapat detik di mana stadium terasa seakan menahan nafas, terutama ketika Kucing hampir mengikat kedudukan pada minit ke-78, namun sepakan deras itu sekadar menggegar palang. Taktikal kedua-dua jurulatih menarik untuk diperhatikan. JDT memilih struktur berkedudukan, mengawal bola, mengatur bentuk. Kucing lebih kepada keberanian mengintai transisi dan ruang yang ditinggalkan di belakang. Bezanya ialah kualiti penyudah dan ketenangan di minit-minit genting di pentas Liga Super itu memisahkan pasukan yang mengejar dari pasukan yang memimpin. Apa yang lebih mencuri perhatian ialah reaksi penyokong selepas perlawanan. Peminat JDT menyanjung cara pasukan bertahan dengan kompak untuk menghantar kemenangan ke kotak. Tetapi di media sosial Terdapat pujian besar untuk Kucing yang memperlihatkan keberanian dan disiplin yang mungkin tidak dijangka pada awal musim. Mereka tewas, tetapi mereka meninggalkan mesej, liga ini sudah berubah dan jurang semakin mengecil. Implikasi kemenangan ini jelas, JDT terus mengukuhkan cengkaman di tangga atas, memaksa pencabar lain untuk berfikir lebih serius. Untuk Kucing, kekalahan ini tidak sama dengan penyerahan. Ia lebih kepada bukti bahawa mereka boleh membuat pasukan gegasi bekerja keras untuk setiap mata. Namun masih banyak persoalan terbuka. Adakah JDT mampu mengekalkan intensiti sepanjang musim? Adakah kucing mampu menukar persembahan seperti ini menjadi mata di perlawanan lain? Bagaimana pula reaksi pasukan besar lain terhadap mesej taktikal kucing malam itu? Liga Super 2025/26 baru bermula, tetapi dinamika sudah kelihatan lebih liar dan tidak mudah diramal. Dalam suasana dunia bola sepak Malaysia yang sering dipenuhi naratif emosi, kemenangan seperti ini biasanya dilihat sebagai rutin untuk JDT. Tetapi rutin tidak datang tanpa usaha dan ia jelas terpancar di padang pada malam tersebut. Konteks lebih besar ialah bagaimana liga semakin memerlukan keberanian untuk melawan dan bukan sekadar bertahan. Malam itu berakhir dengan sorakan, kamera beralih kepada pemain yang melambai dan jurulatih yang menghela nafas panjang. Dan di tengah semua itu, terdetik satu rasa aneh bahawa liga super sedang bergerak ke arah sesuatu yang lebih matang, lebih kompetitif dan mungkin lebih menarik dari sebelumnya. Kerana kadang-kala kemenangan bukan sekadar soal tiga mata, tetapi bagaimana perlawanan itu membuat kita percaya bahawa bola sepak Malaysia masih penuh cerita yang belum ditulis.